Hai, saya Aifah Jamaluddin, salah seorang pensyarah dari program terapi cara kerja Perdana Universiti School of Occupational Therapy. Occupational Therapy atau lebih dikenali sebagai terapi cara kerja ialah satu kerjaya kesihatan yang menggunakan aktiviti seharian dalam merawat pesakit. Contohnya, sekiranya pesakit itu mengalami penyakit stroke dan mereka akan mempunyai kelumpuhan separuh badan. Selalunya orang tak faham perbezaan antara occupational therapy dengan fisioterapi. Kalau fisioterapi biasanya kita akan kaitkan dengan senaman. Tapi occupational therapy ni ia lebih kepada penggunaan aktiviti yang menarik minat pesakit. Contohnya kalau pesakit tu dia suka bercucuk tanam, jadi kita akan gunakan komponen-komponen dalam aktiviti bercucuk tanam tu untuk diterapkan dalam program intervensi mereka. Bidang occupational therapy ni luas, okay, bukan sahaja terhad kepada pesakit yang mengalami masalah fizikal, tapi juga pesakit yang mengalami masalah mental, contohnya macam kemurungan, penyakit bipolar disorder dan sebagainya. Kita juga merawat pesakit kanak-kanak, orang tua dan juga pesakit yang mengalami masalah terminal illness. Selepas tamat pengajian, pelajar-pelajar mempunyai peluang yang luas untuk menceburi pelbagai bidang, tidak termasuk sebagai ahli terapi cara kerja di hospital dan juga di pusat-pusat rehabilitasi. Okey, pelajar juga boleh cuba untuk meneroka bidang perniagaan, contohnya untuk menjual peralatan sokongan ataupun membuka pusat-pusat rehabilitasi untuk kanak-kanak, orang tua dan sebagainya. Untuk maklumat lanjut, sila tekan link di bawah.